Okay. <laughs> Assalamualaikum semua Assalamualaikum semua Okay kita tunggu lagi ya Okay bersama saya ada ketua penyidik saya iaitu Dr. Siti Nurul Mahfuzah Yang tak sabar okay. untuk beraksi <laughs> Assalamualaikum <laughs> semua, kita masih menunggu eh Sebab okay. belum pukul lagi, belum tepat lagi pukul 11 sebab... Kau tu manage je lagi pun <laughs> Kita tunggulah, <laughs> ha, kita tunggu kita tunggu lagi ya. Mungkin ada yang akan masuk melalui YouTube. Saya ada penyidik saya itu. Terima lagi semua. Okey. Saya ada penyidik itu. Check oni kita masih menunggu ya. Baiklah. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima Kita Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Ada kasih. Okay. Yeah. Yeah. Terima Kenapa ya, Dr. Zul? Eh, kenapa? Ah, tak tahu. Tak ada kenapa? kenapa dia Tidak ada buffering? Uh, eh, kenapa ya, Dr. Zul? Kenapa? Uh, rasa dah okey dah. Tadi ada YouTube punya live. Uh, so dia macam repeat. So mungkin oh kena tutup mic. Okay. Tak ada. Dah tak ada eh? Rasa dah okey dah ni? Hmm, okey dah hmm. ni? Dah okey? Okay. okay. <laughs> Dari YouTube siapa okay. tu? <laughs> okey ada yang tak puas tu. Ah. Uh. Uh, okay, okay lah. Tadi ada YouTube punya. Yeah. Eh tapi ada lagi tu Dr. tu, Saya dengar tu suara. Ha uh -uh. Dari mana eh bunyi tu? Saya okay, dah okey dah ni. Ada yang on ni kot. sambil on webback on YouTube juga kot. Ad admin boleh admin boleh force untuk mutekan yang lain-lain. Oh. Admin, admin boleh force untuk mute. -kan yang lain -lain. Oh. Dah ok gitu Okay kita test balik eh mama assalamualaikum ah, ajie ah, buat tak ni kena ada ada boleh <laughs> ke nak download webex dulu dekat phone ni kita ada mama tak boleh masuk ah, Okay takpe dia ya, duduk tepu dah masuk. Okey, saya, saya masih ke. dengar suara saya balik kan? <Gunuh> miracle, ada. Dia <Gunuh> Dr. Ida macam mana? Saya cuba keluar saya masuk balik sebab saya dengar suara saya balik. Dr. Ida macam mana? Hmm, saya dengar dua suara. Dia bukan dua lah ada buffer kan jadi buffering ni. Okay, uh, saya minta maaf ya uh, untuk partisipan yang hadir pada pagi ini. Kita tunggu seketika. Uh, Dr. Mahfuzah dia dah left tu, nanti dia masuk balik. Hai Dr. Rat. <laughs> okay, pasukan ni penyokong. Tapi kenapa pakai mask so, duduk dua orang eh? Tak boleh dua orang. Ya. Oh, Okey, okay. okay. kita tunggu Dr. Mahfuzah masuk eh. Okey. Ada berapa ramai dah? Ha, uh, 24 orang. Puan Katija. Okey. Okey, Kalau 30, mungkin dah boleh start lagi. Okey, terima kasih Puan. Hmm, good luck ya. Alright, alright. Terima kasih. Kita ada juga Cik Nazrul eh dari JPK. Uh, juga Puan Sulaiha Ali dari JPK, NOS. Siapa pindah hmm. pengarah pun ada. Dok uh, Doktor uh, Galib nanti pun ada. Okey, Dr. hmm. Galib. Uh, terima kasih. Oh, Dr. Galik sepahat. Terima kasih banyak-banyak. Okay, ramai ya. Terima kasih banyak-banyak semua atas kehadiran kalian semua. Kita masih menunggu uh, Dr. Mahfuzah untuk masuk. Okey Assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Uh, Dr. Mahfuzah, uh, seperti yang telah dimaklumkan, uh, apabila nilai uh, Uh, bilangan peserta telah capai 30 kita boleh mulakan lah. Okay. Jadi Betul sekarang dah. kita dah 25. puluh mm lima. -mm. Sebab ada yang maklum mereka masuk melalui YouTube Mereka ada dekat luar so YouTube lagi mudah lah untuk mereka tengok Lebih ringan kan Oh uh, ya yeah, kalau Webex ni kalau internet slow and then kalau uh, Laptop yeah, ataupun handphone yang agak ni sikit dia agak slow Ya ha. yeah, betul, betul. Hmm. Jadi mereka saya bagikan link YouTube tadi untuk mereka masuk dalam YouTube lah Minta uh, uh, mereka like YouTube tu sebut boleh tak So oh, kita kena okay. kita tahu uh, berapa ramai participant. Uh, lupa nak suruh like. <laughs> uh -huh, suruh like sekali. At least like and then Tak apa uh, nanti kita punya moderator boleh tulis kat dalam tu. Live kan? Maknanya uh, boleh check tak yang uh, dekat live ada berapa ramai? Uh, baru ada enam. Okay. Uh, jadi Puan kalau kita nak uh, mulakan sekarang boleh tak Puan? Ada boleh eh? Okey. Okey Dr. Mahfuzah dengan lafaz bismillah saya rasa kita boleh mulakan lah. Ni pun dah sebelah lima minit. Okey kejap okay. ya saya baca. minta mute kan yang mana-mana yang uh, takut mereka on mic. Selain pada speaker saja ya eh, bercakap eh. Okey Alhamdulillah uh, akhirnya eh J58 memulakan misi yang pertama untuk sesi town hall dokumen kerangka pekerjaan OF. Uh, Assalamualaikum dan selamat pagi pada semua rakan-rakan pendidik. Saya percaya ada juga yang, yang bersama-sama kami eh, memberi support untuk uh, dokumen OFJ58. Wakil-wakil uh, daripada syarikat UTSB, Uni Teknologi Negeri Berhad, pegawai-pegawai kanan daripada Jabatan Pembangunan Kemahiran JPK uh, yang terlibat secara langsung dan tidak langsung dalam pembangunan OFJ58 Aktiviti penerbitan. Yang saya hormati rakan-rakan industri dan juga uh, perisian. Uh, terima kasih sekali lagi bersama kami dalam sesi town hall ataupun dalam bahasa Melayunya kita panggil sesi libat urus awam. Okey. Tu dari segi uh, term dalam bahasa Melayunya lah. Okay untuk makluman semua istilah town hall ni sebenarnya adalah satu uh, pertemuan acara awam yang di mana semua audiens boleh memberikan pendapat, boleh berikan pandangan dan bertanyakan soalan. Ketika pembentangan, maknanya boleh tanyakan soalan di ruangan chat. Okay, boleh perkenalkan diri, dari mana, mungkin boleh bagi tahu jawatan sebagai apa di di organisasi masing-masing dan supaya kita dapat tambah baik eh, kita dapat input daripada rakan-rakan industri dan juga agensi kerajaan lah untuk kita tambah baik dokumen OF ni Okey supaya uh, dokumen ni akan dibentangkan uh, bukanlah the final version, masih lagi di peringkat draft that's why kami masih lagi di fast dan kami akan dapat input lah untuk hari ni supaya kami tambah baik lah untuk ke uh, step yang seterusnya Okay, sebelum uh, kita mulakan suara saya semua clear boleh dengar. Okay, um, bersama saya hari ini Dr Ida Yanti. Okay, saya perkenalkan diri saya dululah nanti Dr Ida akan uh, perkenalkan diri sendiri. Secara generalnya uh, saya Mahfuzah Muhammad uh, pesyarah kanan daripada Fakulti Teknologi Maklumat dan Komunikasi Universiti Teknikal Malaysia Melaka dari Jabatan Media Interaktif. So bidang saya memang dalam interaktif media. Uh, mengajar pun memang uh, multimedia lah dan sekarang di penerbit universiti, penerbit UTEM menguruskan uh, penerbitan buku dan juga perisian lah terutama ni dari segi kreatif content lah dalam multimedia. So bidang kepakaran lain lebih kepada educational technology kalau kita tengok dari segi imaging technology, kajian ni berkaitan eh, job title yang related dengan IR 4.0 uh, reality dan sebagainya. Okey, mungkin Dr. Ida boleh perkenalkan diri. Okey, salam perkenalan semua. Saya Irdayanti Niti Mat Nasheer uh, dari Fakulti Teknikal dan Vocational uh, Universiti Pendidikan Sultan Idris. Uh, selain menjawat jawatan sebagai profesor di uh, Fakulti Teknikal dan Vocational, saya juga adalah uh, penyelaras uh, di pusat penyelidikan dan inovasi Universiti Pendidikan Sultan Idris. Uh, bidang saya adalah kejuruteraan elektrik, uh, sistem maklumat dan juga dalam bidang pendidikan teknikal dan vocational lah. Jadi salam perkenalan uh, dan Terima kasih banyak-banyak atas kesudian kalian untuk meluangkan masa bersama kami satu jam setengah pada pagi ini. Okey, Dr. Mahfuzah, kita teruskan. Okey, uh, bersama kami sebenarnya ada pembantu penyelidik iaitu Dr. Hasmahini Hashim dan juga Alif yang sama-samalah daripada mula sampai hingga kini masih bersama kamilah dalam membantu untuk kita sediakan dokumen OF ni. Okey. and definition apakah OF kenapa OF ini diperlukan OF adalah uh, satu dokumen okay document that outlines a job structure covering job fields and job title according to the level of industry in the Malaysia okay mula dibangunkan pada tahun 2016 uh, involve supply and demand from small, medium and large enterprise. Maknanya kita tengok daripada industri kecil, sederhana dan juga besar. Maknanya panel-panel yang dilantik juga ada juga, adalah daripada uh, small, medium and large enterprise. Okay, in general eh, uh, apa itu occupational framework? Okay, berdasarkan Malaysia Standard Industrial Classification 2008 ataupun kita panggil MSIC 2008, di bawah section J information and communication ataupun maklumat dan komunikasi sebenarnya ada 6 eh division dekat situ hari ni kita akan fokus kepada J58 publishing activities okey di bawah publishing activities uh, ter... books, period... periodicals and other publishing activities dan juga 582 software publishing jadi okay, fokus kita pada hari ini pembentangan satu jam setengah kita akan fokus pada division J58. Okey yang berkaitan dalam bidang information and communication J59 cover topik berkaitan dengan job title berkaitan dengan motion picture, video and TV program production, J60 programming and broadcasting, J61 telecommunication. J62 Computer Programming Consultancy and Related Activities J63 Information Service Activities Jadi uh, sebenarnya saling berkait Maknanya jika tiada di publishing activity Mungkin ada berkaitan contohnya macam uh, music, composing Berkaitan dengan J59 So nanti ada job title yang tak ada di J58 Sebenarnya dah cover di topik-topik lain Okay So this OF only publishing activities includes publishing of books, brochures, publishing of newspapers, journals, um, termasuklah bidang-bidang kewartawanan, penterjemahan, okay, dan juga penerbitan perisian. So kalau kita tengok secara detail lagi, apakah uh, yang ada di dalam 581 tadi? Okey 581 tu termasuklah authors uh, ataupun writers, penulis eh. Uh, So ada banyak eh job-job title yang melibatkan writers ni dari segi non-fiction writer, fiction writer. Kalau translator dia ada interpreternya. Okay ada translator ni pun ada grade-grade dia kan. Um, uh, kita ada banyak tahap eh daripada tahap satu sampai tahap lapan yang tu kita akan tengok nanti selepas ni. Di bawah penerbitan perisian yang terlibat grafik uh, graphic design, interactive media, creative media ni dia termasuklah uh, mobile apps okey mobile app website dan sebagainya Dalam semua all platform betul ya eh, Dr Ida? untuk computer games dan juga operating system okey so kita dah uh, faham ya eh? ada group 581 dan 582 okey Uh, siapakah yang terlibat dalam kajian ini empat um, penyelidik saya sendiri Dr Ida uh, Hasmini dan Alif dan melibatkan 16 expert iaitu lapan panel expert daripada industri bidang penerbitan buku dan lapan lagi industri dari bidang perisian okay, termasuklah tadi uh, grafiknya interaktif media games dan sebagainya Okey, dan kita ada juga wakil daripada konsultan UTSB, dua orang wakil, Dr. Zul dan juga Dr. Roslan. Dan kita ada juga uh, empat uh, wakil daripada JPK, pegawai JPK yang sama-sama kami dalam setiap sesi uh, hari ini pun uh, saya nampak ada juga yang hadir, Puan Hadijah ada, uh, Cik Nazrul dan uh, Pada awal hingga akhir maknanya sentiasa memberikan input kepada kami untuk bantu kami menyediakan dokumen OF ini. Okey. Kenapa kita perlukan uh, dokumen ni eh, kajian untuk menyediakan dokumen OF uh, yang pertama sekali to produce occupational structure ataupun kita panggil OS for the publishing activities based on the M6 2008. Okey, yakni uh, kami akan bentangkan uh, structure Uh, pejawatan-pejawatan yang ada dalam setiap bidang tadi 581 dan 582 dan kita akan tengok tahap-tahap uh, setiap uh, level tadi. Contohnya uh, kalau di bawah authors ataupun writers ada jawatan editor, di manakah tahap itu bermula? Uh, adakah di peringkat uh, degree, diploma dan sebagainya. okay and then kita akan investigate competency in demand in publishing activity. ...kita akan identify critical jobs yang ada di industri Untuk uh, high in demand lah job job title critical job yang ada di... ...publishing activity. Okay and then uh, kita akan identify job title... ...yang related dengan uh, for ir Of course sekarang dah zaman-zaman cloud... ...computingnya, dah ada integrationnya, dah ada uh, IOTnya so memang akan ada job title yang related lah dengan 4IR. And then daripada job title tadi akan ada occupational description ataupun OD di mana dalamnya ada responsibility setiap job tadi. Apakah respons job task job description bagi setiap job title tadi akan kita terangkan selepas ni. Okey. Um, then kita tengok eh, uh, jika ada soalan boleh terus tanyakan dalam uh, platform Webex ataupun 9D YouTube, boleh terus tanya pada uh, masuk dalam chat room lah. Okay. Di sebelum kita menyediakan uh, OS, OD dan sebagainya, then ada banyak doki. Previously, OF is known as a Occupational Analysis, OA. Maknanya sebelum ni pada tahun 2016, 2005 hingga 2016 dikenali sebagai OF dan akhirnya telah ditambah baik dan uh, dinamakan OF lah Occupational Framework. Okay, elements yang ada di dalam OF ada dua komponen element dekat sini iaitu OS Occupational Structure, refer to the aggregate distribution of occupation in the organisation classified according to the skill level. Skill level ni yang saya masukkan tadi daripada tahap 1 hingga tahap 8 maknanya tahap 1, 2 dan 3 adalah a uh, uh, mereka yang mempunyai CJ kemahiran. Okey, tahap 4 dan 5 uh, mempunyai diploma. Okey, tahap 6, 7, 8 adalah peringkat profesional di mana level 6 ni uh, for the job title mereka perlu ada Uh, ijazah perlu ada degree untuk memegang me jawatan tersebut. Okay? Structure, a factual statement of the job function and objective, dalamnya ada responsibility, ada skill apakah yang diperlukan untuk jawatan tersebut. Of course, setiap pekerjaan ada dia punya certain-certain uh, skill, uh, sekarang ni dah ada sebelum ni kita ada soft skill tapi sekarang ni kita dah ada imaging skill uh, yang related lah dengan 4IR tadi. So kat situ nanti kita tengok. The important of OF, of course uh, OF ni adalah satu main document eh, uh, main document yang kita akan gunakan nanti. Uh, it's a one of the reference untuk develop national occupational skill standard ataupun NOS daftar NOS lah yang akan dijadikan sebagai panduan untuk daftar NOS. Okay, ini antara dokumen yang kita refer uh, sebelum kita uh, semasa kita nak dapatkan OS, OD dan sebagainya. Antara main dokumen yang kita refer tadi, saya dah sebut tadi Malaysia Standard Industry And then, kita ada Malaysia Standard Classification of Occupation MASCO 2020 uh, yang terkini 2020. So, banyak pejawatan-pejawatan yang ada di dalam MASCO yang kita refer bahagian penerbitan lah, aktiviti penerbitan. And then, kita refer Critical Occupation List (CSC) 2020 uh, NOS. Okay, NOS yang latest Jun 2021 yang terkini dan kita tengok juga MQF eh, Malaysia Qualification Framework 2017. Okey, secara uh, generalnya ini adalah uh, M6 2008 di mana di dalam ni ada lagi pecahan. Okey, pecahan 581 tadi ada lagi kelas yang dipecah-pecahkan 5811 book publishing, 5812 publishing of directory and mailing list, publishing of newspaper, journals dan sebagainya. Begitu juga dengan software 582 dibahagi lagi kelas um, dalam dia ada operating system. So ini antara uh, dokumen utama yang kita refer untuk penyediaan OFJ58. Di bawah Moscow 2020 Uh, ini adalah saya screenshot saja bahagian authors and related writers. Bila kita sebut uh, writers ataupun authors sebenarnya dalam tu ada banyak eh. Ada songwriter, ada copywriter, ada uh, novelist, uh, ada editor, book editor, proofreader. So ada banyak eh pejabatan-pejabatan kat dalam ni yang kita dah identify dan kita dah kenal pasti job mana yang masih lagi ada di industri. Uh, termasuk juga di agensi kerajaan. Okay, ni dokumen yang kedua, Masco. Dan ni adalah uh, NOS, uh, daftar NOS eh, Jun 2021. Di bawahnya juga ada journalism activities, uh, kewartawanan lah. mereka ni juga menulis eh macam The Star, okay. uh, So kita ada banyak eh yang, uh, yang terlibat dengan kewartawanan dan panel kita daripada ITBM lah yang banyak sangat membantu kita dalam bidang-bidang penterjemahan. Okey. Dan di bawah software publishing uh, termasuklah kreatif uh, multimedia, game design dan game development. Tapi uh, ada juga uh, yang tapi game semua di bawah software publishing lah untuk penerbitan perisian. Okey dan termasuklah juga dengan design eh. Okay yang ni adalah MQF, uh, MQF chart 2017 yang saya katakan tadi tahap 1, 2 dan 3 adalah sijil kemahiran. Tahap 4 dan 5 uh, diploma dan advance diploma. Uh, 6 adalah ijazah, level 7 uh, peringkat master, 8 uh, PhD. Tapi uh, kalau di industri tak semestinya... Uh, level 8 yang tertinggi contohnya creative director okey tak uh, qualification dia yeah. um, paling tinggi maknanya setiap ni dia ada continuous uh, maknanya kalau dia bermula editor tadi dia bermula dengan level 6 dia, dia akan ada career path dia lah dia akan boleh naik ke uh, kalau macam artis ada lead artis uh, mereka ada nampak lah dia punya carrier path tu eh. Dia akan naik-naik-naik lah. Kalau bermula dengan level tiga uh, mungkin dia akan naik jawatan seterusnya apa. So kat situ kita akan nampak eh tahap by tahap. Okay, dokumen-dokumen lain yang kita refer uh, National for Industrial Revolution Policy 2020. The future of job report World economic forum 2020 yang ni kita tengok untuk negara Malaysia kita tengok juga negara-negara lain eh uh, negara luar lah maknanya kita bukan tengok dalam Malaysia sahaja sebab kita buat mapping dan kita buat analisis uh, untuk negara-negara maju dan sebagainya okay uh, Malaysia digital economy blueprint interaktif media. So banyaklah uh, antara yang main pelanan contohnya macam MDAT dan sebagainya. So kat situ uh, terlibatlah dalam Malaysia Digital Economy Blueprint, 12 Malaysia Plan dan kita ada juga white paper skill development for industry 4.0. Apakah skill-skill uh, yang perlu ada uh, dalam uh, untuk yang align dengan uh, 4IR tadi. Okey untuk government policy dan inisiatif uh, untuk buku kita ada dasar buku negara tapi untuk yang terkini uh, dokumen yang terkini saya difahamkan dasar buku negara masih lagi belum uh, belum publish jadi kita masih rujuk pada dasar buku negara yang lama. Okey dan kita ada juga uh, digital content ecosystem policy yang eh. sebenarnya di bawah Malaysia Digital Economy Blueprint tadi dan Malaysia Public Sector te ICT strategic plan. Okay, jika uh, ada yang ingin menampikan kepada kami di bahagian chat nanti uh, researcher lain akan take notes untuk tambah baik untuk tambah lagi jika ada yang terlibat. Okay, it's, it's a two way session for today. Uh, maknanya kita nak feedback input from the audience, so kita boleh gather all the information to improve our document or FOJ 50X. And then uh, key stakeholder yang terlibat. Ini hanyalah daripada focus group discussion bersama panel dan juga kami sebagai researcher membuat carian. Eh, Namun bagaimanapun kami perlukan input daripada anda semua untuk maklumkan kepada kami jika uh, uh, organisasi tuan puan ada menyediakan apa-apalah yang berkaitan eh saya bagi contoh dulu uh, government agency yang terlibat dengan penerbitan buku of course perpustakaan negara Malaysia kita ada DBP saya uh, saya nampak Dr Dalina apa ada tadi wakil DBP Siti Uh, my IPO, of course, uh, akan related. Eh, related dengan kita punya IP, um, Malaysia Citation Center Kita ada perbadanan Kota Buku, Myra. Eh? Myra ni untuk uh, indexing lah. Biasanya penerbit industri yang ada uh, untuk indexing. Dan untuk software kita ada MCMC, Malaysia Communication and Multimedia Commission. Kita ada Cyber Security. Kita ada MIMOS. Uh, MDEC, kita ada IPO juga, kita ada Majlis Seri Bentuk Malaysia, GDCOM. Dan mungkin uh, boleh beri kami input lagi jika ada mana-mana uh, badan kerajaan yang terlibat dalam bidang-bidang 581 dan 582 tadi. Eh, saya laju sangat ke? Okey kan? <laughs> boleh terus uh, tanya juga soalan secara verbal. So kita kita buka lah untuk Q&A kalau dulu. Lima lapan satu. Untuk publisher Mahabopa, Malaysia Book Publisher Association. Kita ada Persatuan Penterjemah Malaysia. Kita ada Malaysian Press Institute. The National Press Club Malaysia. The National Union of Journalists Malaysia. Uh, dan untuk komik eh pekomik, persatuan penggiat komik Malaysia rumah kartun dan komik Malaysia MCCH cuma macam persatuan editor Malaysia tu uh, mungkin ada input kalau nak bagi adakah dia di bawah industry association ataupun uh, bagaimana sebab saya rasa ada wakil untuk hari ini untuk persatuan editor Malaysia mungkin nanti boleh bagi input pada kami lah um, di, di mana adakah dia di bawah government ataupun dia di bawah industry association okey untuk 582 software kita nampak kat situ eh ada creative content industry ccig association malaysia kita ada pertubuhan pereka grafik kebangsaan Pergerakan eh. Pergerakan dan kita ada Game Developer Association untuk bidang games dan Series Game Association. Mungkin ada lagi kat luar-luar sana yang kami tak nampak ataupun kami tak jumpa. Boleh terus uh, bagi feedback jugalah pada kami. Okey saya ada nampak dekat chat uh, ITBN. ITBM boleh dimasukkan di bawah publishing government. Maknanya dekat sini lah kita masuk ITBM eh. Uh, mungkin boleh take note ni eh, untuk masukkan ke dalam government. Okay, yang ni pun penting ni eh, untuk training center. Saya percaya kat luar sana ada banyak eh training-training center. Okay, kita fokus tengok dulu satu-satu. latihan. Okey latihan contohnya macam penterjemahan. Biasa di Malaysia memang ITBM yang akan lead uh, yang akan keluarkan sijil uh, maknanya mereka ini layak untuk membuat penterjemahan buku. Okey so MAPIM sendiri pun ada buat uh, latihan-latihan. Akademik Kota Buku. Akademi Kota Buku. Akademi DBP. Okey Akademi DBP memang ada takwim. Uh, untuk setahun takwim jenis-jenis khusus berkaitan dengan uh, penerbitan buku dan kita ada National Union of Journalists, kita ada MPI, NPC. Itu untuk bahagian wartawan lah, jurnalis. Okay, di bawah 582, kalau kita tengok dalam kreatif eh, kreatif biasanya MDEC lah banyak keluarkan training-training uh, untuk berkaitan dengan software. Institut Koperasi Malaysia, kita ada PICOM, The National ICT Association of Malaysia Kita ada AMTC, Nama juga ya, uh, MAGIC uh, Malaysia Global Innovation and Creativity Centre Okay ni antara yang kita dapat lah daripada uh, Perbincangan bersama panel Ni antara Akta-akta uh, yang terlibat Di dalam aktiviti penerbitan Kalau kita tengok sebenarnya Banyaklah uh, dengan copyrightnya National Library Akta Printing, Press and Publication, Publication Submissions, banyak Dari segi e-commerce National Archive dan sebagainya Ini semua list lah yang kita dah list okay, Personal Data Protection Dan sebagainya Okey setakat ni ada soalan tak untuk untuk yang lain-lain ni? Ada input nak bagi daripada rakan-rakan industri sebelum kita masuk ke lain-lain Persatuan Penterjemah Malaysia Training Center. Oh, okey. Terima kasih Dr Dalina. Okey saya terdapat. Centre. Persatuan Penterjemah ya. Okay, so kita ada dapat input kat sini. Ada dua. Boleh kita teruskan dengan yang lain. Hmm. Okay, thank you Dr. Dalina. Kita masukkan di bawah training center juga. Okay, um, okay uh, how did we conduct this study? Bagaimana kami dapatkan dapatan-dapatan ni? Yang pertama tadi, dari daripada document analysis. Okey maknanya banyak eh main dokumen tadi yang kita tengok dari segi MC-nya, MASCO-nya, NOS dan sebagainya dan kita buat mapping dan akhirnya kita dapatlah sedikit draft dan kita buat focus group discussion. Focus group discussion ni bersama 16 panel expert tadilah. Okey lapan untuk buku, lapan untuk software kami berbengkel setiap hari Sabtu untuk dapatkan input daripada industri dan juga agensi kerajaan. berlangsung. Kami masih lagi collect data. Kami perlukan uh, banyak lagi input. Jadi kami mohon untuk hari ini uh, mungkin uh, uh, researcher boleh bantu untuk bagikan link survey untuk publishing dan juga uh, software di bahagian ruangan chat yang belum jawab. Okay, approach yang kita gunakan Uh, Dokumen analisis tadi kami bukan sahaja tengok main Dokumen tadi sebenarnya kami mencari juga artikel-artikel uh, Yang related dengan job lah um, industri apakah job-job in Demand yang ada sekarang dalam bidang book publishing dan Software publishing dan kita buat uh, focus group discussion dan Kita tengok pada survey research. Okey. Kenapa nak ada Dokumen analisis? Okay, sebenarnya untuk bantu kami lah untuk buat carian, untuk identify, mencari apakah, adakah job itu masih uh, relevan lagi tak dengan sekarang? Memang ada eh. Uh, kita boleh dropkan maknanya software tu pun dah tak ada ha. macam maknanya dah tak tak diguna pakai lagi dah obsolete sebab ICT ni dia cepat eh laju jadi mungkin ada job-job title yang terpaksa kita drop dan kita tambah job-job uh, title yang baru yang sesuai lah dengan keadaan sekarang dan trend Okay, focus group discussion ni adalah uh, panel yang membantu kami untuk menyediakan soalan soal selidik uh, validate kami adakah betul uh, soft skill yang kita perlukan imaging skill imaging teknologi atau skill yang kami perlukan dan kat situlah uh, peranan panel bantu kami untuk identify tahap-tahap bagi setiap job tadi Okay so terima kasih banyak pada semua panel 16 panel tadi yang sama-sama kami daripada awal hingga sekarang dan kami ada lagi ada lagi aktiviti selepas ni yang kita akan arrange bersama panel Okay dan, dan ini adalah function kenapa di luar sana boleh sama-sama kamilah untuk Uh, dapatkan information Okay Survey, survey di dalam tu ada empat Section, uh, itu kompetensi In demand uh, Kita akan tengok soft skill yang ada Pada um, Pada job title tersebut Okay, apakah job title uh, Apakah yang high in demand Okay, low in demand Kita akan nampaklah dekat situ Dan kita nak tengok uh, Industrial revolution skill dan kita akan tengok related issue-isu-isu -isu lah, isu-isu lain yang berbangkit dalam aktiviti penerbitan. Kini okay, links a uh, minta bantuan a uh, Dr. Ida boleh sharekan a uh, survey kami masih lagi perlukan a uh, responden. Okay. Ya dah, saya dah share dah. Share dalam chat ya. Ha dah dah okey ada dua link eh satu untuk uh, buku satu lagi untuk software so jika bidang daripada buku boleh jawab yang untuk bukulah okey kita akan tengok pada uh, topik yang seterusnya okey ini adalah satu uh, artikel yang saya ambil lah contoh daripada The Star bertarikh 15 Februari 2021 Uh, boleh uh, ke link thestar.com tu Sebenarnya uh, ada banyak eh job in demand ni antaranya lah Okay kita boleh nampak top trending jobs sekarang adalah macam contohnya Macam graphic designer Okay dari segi digital content kita boleh nampak kat situ Editor, copywriter yang terlibat lah untuk bidang-bidang penerbitan untuk software kita boleh nampak uh, mobile apps, developer, full stack engineer, front end developer. Uh, kat situ kita tengok dari segi software. Kalau di segi translator uh, memang sekarang ni uh, kebanyakan publisher memang kami memang mencari translator. Saya tak tahu publisher lain macam mana tapi translator ni memang in demand jugalah. Okay, sebab mahal juga uh, dari segi. banyak lagi ya. yang ni antara ni lah artikel yang saya petik daripada The Star mungkin boleh membantulah untuk kami dan uh, ni antara responden tapi masih lagi berjalan survey ni harapnya hari ni akan ada penambahan responden okey uh, ada ahli Mapim ahli Mambopa yang berjawab uh, Persatuan Editor Malaysia lain-lain ni uh, selain daripada itulah mungkin ada yang lain Uh, dari segi software kita nampak eh uh, agensi swasta banyak beri input. Okey dah ramai juga eh untuk software publishing yang jawab survey. Thank you Dr. Ida. All out mencari responden untuk jawab. Sebab daripada dapatan dapatan ni nanti akan efek pada the final finding nanti. Okey dia akan efek lah. So ini hanya dapatan yang kami dapat setakat ini. Dan uh, data ni akan berubah setelah responden menjawab lebih banyak Mungkin ada perubahan sedikit sebanyak Okey dari segi kompetensi uh, Untuk book publishing kebanyakan ni memang perlukan uh, ICT skill Mana-mana department lah book publishing dan software publishing Of course mereka sekarang ni perlukan ICT skill, communication skill, language uh buku lagi perlulah untuk language skill okay, teamwork and collaboration dan sebagainya. Cuma kalau kita tengok dekat sini software publishing uh, contohnya negotiation skill kalau kita tengok eh untuk uh, editor mereka memang perlukan negotiation skill, marketing skill. okay. tapi uh, bagi software publishing uh, mungkin mereka banyak bermain dengan design, bermain dengan uh, games dan sebagainya uh kita tengok datanya uh, tak high lah, medium lah, okay, mid in the mind, okay. Dan uh, kita akan dapat lah the final, final finding nanti baru kami akan buat discussion uh, bila kita dapat responden yang kita nak dari segi imaging skill, okay, uh, kat sini kita dapat. Of course, semua skill ni diperlukan dalam bidang software, software publishing. Okay, dari segi book publishing kita nampak uh, contohlah macam authors tadi mereka uh, mid in demand untuk system analysis and evaluation mungkin tak sampai ke tahap nak buat uh, system analysis uh, mungkin ada tapi tak terlalu high lah uh, tak terlalu high in demand so dari segi lain-lainnya uh, leadership and social influencer memang kena ada lah critical thinking and analysis dan ni semua uh, di Kompetensi ni kita dapat daripada main document yang kita refer tadilah uh, daripada the future jobs tadi, forum dan juga white paper tadi eh white paper dalam IR 4.0 So kat situlah lah uh, macam mana kami dapat uh, generic generate skill tadi uh, ni pun kita refer pada document CSC tadi kan uh, critical occupational list tadi dan sebagainya Okay and then kita dapat juga dapatan isu-isu Um, kebanyakan eh kebanyakannya perlukan uh, reskilling upskilling eh untuk book publishing rata-rata responden yang menjawab perlukan reskilling okey perlukan of course mereka perlukan uh, continuous learning mindset change dan sebagainya tapi uh, yang lain-lain tu masih lagi kuranglah okey kita tunggu lagi untuk uh, software Okay, rata-rata dia semua masih lagi tinggi. Cuma uh, subcontractor tu masih kurang lagi lah. Okay, kita tak ada foreign punya labor eh. Kita tak ambil. Okay, um, saya tak boleh nak ulas secara keseluruhan lagi untuk dapatan ni sebab kami masih lagi dalam fasa data collection. Okay, boleh kita tengok uh, yang kita sebut OS, OD tadi kan yang ada level 1 sampai level 8 saya ulang balik level 1 2 dan 3 adalah untuk CJ diploma 6 adalah uh, degree 7 master 8 adalah PhD namun begitu itu hanyalah panduan guideline Okey, tapi uh, paling tinggi dalam bidang publishing, kita tengok satu-satulah secara general dululah kita tengok eh. Uh, kita tak tengok secara detail sangat. Kita akan tengok sebab masa kita hanya terhad untuk hari ni, untuk pagi ni. Tapi nanti kita boleh email untuk bagi input lah pada semua peserta hari ni. Okey, kita tengok eh. Kalau kita tengok, dia akan bermula dengan publishing support. Okey, kan dia ada level 4. Okey ni antara yang baru-baru eh uh, ada jawatan-jawatan baru contohnya macam indexer. Sebelum ni yang buat indexer kalau di penerbit biasanya uh, penulis yang buat ataupun editor yang buat dan sebagainya bergantung pada rumah uh, penerbit lah rumah penerbitan. Tapi sebenarnya dia adalah satu tugas yang di Okey macam narrator Okay. Proof technical. Okay. Proof technical ni penting juga. Sebagainya. And then kita ada uh, publishing implementation. Dan kita ada biasanya untuk writer memang akan bermula dengan level 6. Okay. Ada pecahan-pecahan ya. Okay. Ada biografer, novelist, kritik, writer, komedi, copywriter, fiction writer. Publicity writer, script writer, technical writer. Maksudnya dia pecah-pecahkan ikut kategori-kategori tadi. Uh, proofreader, interactive media writer. Sekarang ni dah banyak eh content-content yang online. Uh, online course banyak buat kan. Jadi mereka adalah interactive media writer, speech writer, publication officer. Okay uh, non-fiction non writer ni sebenarnya pun kami tambah eh, sebelum ni tak ada untuk non-fiction writer uh, kita hanya nampak dekat dalam mask Yelah untuk uh, akademik kita adalah non-fiction writer Okay dan kita ada copy editor Berdasarkan uh, tadi yang in demand yang kita nampak sebenarnya ramai uh, banyak eh industri yang memerlukan copywriter dan juga editor yang kita kalakan warna merah. Jika ada uh, input daripada rakan-rakan industri boleh terus bagikan input. Okey ada soalan kat sini. Okey uh, Puan Syazwani daripada NOS. Adakah tahap yang dipaparkan adalah sama dengan tahap akademik dengan tahap pekerjaan? Okey, yang saya maklumkan tadi setelah kami berbincang dengan uh, panel-panel industri contohnya. Okey, uh, mungkin dekat bahagian ni uh, kita tak nampak dekat bahagian software nanti eh Dr. Ida. Macam mana kita discuss uh, contohnya untuk editorial manager. Okey, editorial manager memang ada eh. Uh, saya tambah sikit boleh? Boleh, boleh. Okey, Dr. Mahfuzah, uh, terima kasih Puan Syazwani uh, atas pertanyaan. Okey, berkaitan dengan tahap akademik ya, uh, seperti yang telah Dr. Mahfuzah maklumkan, uh, level 8 uh, kita bermula dengan PhD, 7 sarjana, 6 ijazah, 5 diploma lanjutan, uh, 4 diploma, uh, 1 sehingga 3 adalah sijil lah, lebih fokus pada sijil kemahiran. Uh, kalau nak ikutkan ya kami dah uh, kami memang uh, men, men, apa normal uh, normal norma penjawatan ini memang kami juruskan uh, mengikut tahap-tahap uh, uh, akademik tersebutlah cuma apabila kami uh, berbincang bersama panel penilai uh, mereka cadangkan untuk penambahbaikan akan datang uh, sekiranya adalah lebih baik kita masukkan tahap akademik itu berserta dengan pengalaman okan doktor Ya, betul Uh, sebab kadang-kadang hmm, level 5 ni uh, walaupun dia ada diploma tetapi pengalaman dia lebih daripada 10 tahun. Uh, itu cadangan daripada panel penilailah Dr. Uh, untuk a uh, puan Syazwani ya. Adakah saya menjawab kami menjawab persoalan ni. Okay, tak apa nanti kita uh, mungkin kalau tak faham lagi mungkin nanti um, dalam software kod eh Dr. Mahfuzah kita boleh tengok lagi yeah. uh, Perinci lah berkaitan dengan Uh, tahap akademik dan juga tahap pekerjaan. Itulah apa pun. Terima kasih banyak-banyak kepada Puan Syazwani atas persoalan. Okey, Dr. Mufzah, kita proceed. Okey. So sebenarnya kita boleh nampak eh, contoh editor. Okey, dia berada di uh, ijazah. Okey, level 6. Sebenarnya dia boleh, uh, mungkin one day, mungkin dia akan terlibat uh, kenaikan pangkat dan sebagainya, editorial manager mungkin dia akan dia ada carry path dia. Kita boleh nampak eh, daripada level bawah sampai level atas lah. Contoh kalau macam ni uh, dalam dokumen-dokumen yang di refer yang ni memang interpreter grade 19 ni di government ni eh, yang ada grade 19, 29, kita boleh terus tahu 29 ni adalah diploma Pak itu memang level 6 Level 6 ni dah kategori profesional lah. Profesional ke atas. Maknanya dia ada lah sebelum dia nak jadi atas-atas ni. Dia perlulah uh, jadi cadet reporter dulu. And then dia, dia naik-naik lagi lah dan lah sebagainya. Input ni semua kita dapat daripada panel lah yang yang bantu kita. Okay, walau bagaimanapun uh, ini bukanlah final document. That's why kita perlukan input lagi. Mungkin boleh Puan Syazwani boleh kami boleh PM-PM lagi lah kan dengan Puan Shazwani sebab eh, Puan Syazwani bagian NOS mungkin Tapi NOS kita nampak level 1 sampai level 5 sahaja Tapi untuk OF kita akan nampak sampai level 8 Ada lagi banyak Okay ini yang kita panggil sebagai OD Occupational Description Okay contoh eh Contoh saya bagi kat sini 581 Di bawah uh, Editor Editorial Related Writers Level 6 Okay apakah Responsibility kita panggil OR lah. Uh, review Manuscript uh, dan Book Proposal to decide whether book should be published or not. Maknanya adakah uh, buku ini uh, sesuai untuk dipublish dalam bidang tersebut kalau buku-buku karya kreatif okay. Buku ni kategori apa? Novel ke, buku motivasi ke, Islamika dan sebagainya. Okay and then dia akan review dan edit draft okey dan akan uh, memulakan proses-proses lah penerbitan maknanya kalau buat dalam bahasa Inggeris apa yang mereka perlu hantar mereka perlu readykan turn in report dan sebagainya okey dan kita ada books, editor, works apa ni uh, okey mereka ni akan ada assistant juga ada editorial assistant yang akan bantu untuk book editor dan sebagainya dari segi knowledge Uh, mereka perlu tahulah business and contract law Ada aku janji eh, aku janji penulis macam mana penulis uh, Menghantarkan manuscript, uh, perlu tahu tentang IP knowledge Diperlukan of course mereka perlu ada skill, communication skill Nak berkomunikasi dengan semua kan, dengan author, co-author dan sebagainya Language skill, literacy skill Timbuk yang ni semua uh, kita dapat sebenarnya daripada survey juga sebenarnya. Survey dan discussion bersama panel. Dan uh, dari survey tu nanti yang mana yang markah yang tinggi kita akan masukkan dalam skill lah. Okay, attributes. Jadi kita tengok dari segi attitude, safety dan juga environment. Okay, adakah uh, dari segi attitude-nya uh, professional dalam pekerjaannya? Okay, fast checking, attention to detail. Okay, strong communication, good writing and editing skill. Of course, nak jadi editor ni mereka memang ada editing skill. Okay, memang mereka sangat cekap. Time management. Okay, time management ni dari segi macam mana uh, proses eh, penerbitan mengambil masa tu daripada awal hingga akhir. Buku ni biasanya dia ambil masa eh. Ambil masa setahun, dua tahun sangat sangat penting sebab mereka ni banyak eh buat, buat uh, penilaian buku dan sebagainya. Okey. Dan a uh, praktis good ergonomic. Okey, praktis good ergonomic ni maknanya bila editor ni duduk depan komputer adakah position mereka duduk uh, duduk itu betul atau tidaklah ni bahagian-bahagian ergonomiklah dari segi safety dan environment kat situ yang kita perlu masukkan dalam OD. Okey, ada ada soalan kat situ. Mungkin kita boleh tengok sebab masih lagi di bidang uh, publishing. Okey, terima kasih ada yang berkongsikan uh, Puan Ana. Talent Corp, yes memang kami refer eh dekat bahagian Talent Corp uh, critical questionnaire list tadi. Okey, terima kasih. Ada job di bawah industri kreatif seperti job title ini dimasukkan di bawah OF Publishing. Okey berkaitan dengan adakah ada duplicate. Okey yang tu. Okey setelah kami sediakan um, semua contoh eh macam sebelum ni di bawah penerbitan kita ada kan contohnya macam Sales, uh, marketing of course lah benda-benda Tapi benda tu sebenarnya related dengan section lain Contoh section M lah M73 untuk advertising and marketing research That's why dekat dalam bahagian publishing kita tak akan nampak lah Bab-bab uh, uh, sales or marketing Kita akan hanya nampak pada writing Tapi di bawah uh, script writer ni Okay kami akan double confirm Macam songwriter ni sebenarnya kita nampak dekat bahagian J59 kalau tak salah saya. So yang tu nanti kami akan sit down sebenarnya J58, J59, J60 kami kena bersidang sekali lagi untuk double confirm uh, yang tu Puan Eva Rina Eva Rina. Okay. yang tu kami akan dia ada duplikat Yes, sekarang ni memang ada beberapa dua tiga job yang uh, saya sendiri pun nampak lah ada duplicate dengan job-job lain. Yang ni JPK pun Cik Nazrul memang dah maklum dah benda ni. Memang kami perlu bersidang lah sekali lagi selepas sesi town hall ni kami akan buat satu lagi session lah. Hopefully ia akan membantu supaya tak ada duplicate job dekat situ. Okay. Okay, kita ada uh, comment lagi. Okay. Uh, terima kasih. Galib. Okay. Don't call level tujuh as a master, level lapan PhD. Okay. Yes of course dalam uh, itu hanyalah panduan tapi benda tu kita dah discuss ya eh, dengan uh, panel-panel industri macam Dr. Ida cakap tadi. Kita tak boleh tengok uh, level tujuh tu ada master. Kadang-kadang dari segi pengalaman. Mungkin dah dua puluh tahun pengalaman dan mereka layak berada di level 7 dan juga aduh mungkin Dr Galib ada cadangan untuk kita tukarkan uh, L7 tu dia sebenarnya kita tak adalah fokus cuma itu adalah guidelines kita kan Dr a uh, Dr Profesor a uh, uh, kami uh, guideline kami yang level 8 tu yang memiliki a uh, toktrol lah untuk level 7 tu yang memiliki sajana tapi ah uh, itulah cadangan dari panel penilai ah uh, untuk kita lebih kepada level tu nanti akan ada OD yang menyatakan bukan sahaja tahap akademik yang kita akan pandu malah tahap pengalaman juga yang kita akan pandu bersama-sama dengan tahap akademik tu itu cadangan itulah untuk di masa hadapan Dato' Muafzah tapi kan ah uh, Dr. Galib kalau kami tak nak guna uh, L7 tu master kita apa cadangan Dr. Galib yang sesuai kalau ya. Adakah ikut pengalaman level tujuh tu lebih ha. daripada sepuluh tahun? Lima belas tahun ke dua ha, puluh? yang itu macam ha. tu lah. Kalau dari segi nama akademik kot. Uh, name. Call different name with academic. atau tapi memang betul Dr. Lalit kita dapat cadangan yang uh, kita perlu tukar level tu bukan sahaja berpandu kepada tahap akademik malah kita juga perlu atau slash kan eh, Dr. Mahfuzai tu cadangan yang kita terima kan mm -mm. tahap akademik slash tahap pengalaman ekonomi/pengalaman. Ah uh, dia kata macam tulah berdasarkan panel industri yang uh, kita lakukan FGD tempoh hari itulah kan. Eh. Lebih kurang dalam 16 orang waktu tu kan. Eh. Okay. Tapi mungkinlah saya kami memang sangat mengalu-alukan pandangan uh, sekiranya kalau boleh kita ubah uh, sarjana dengan uh, PhD tu ke nama yang lain. Sangat ya, alu-alukan. Uh, ya. Kami pun yelah kita uh, macam pihak kami pun banyak juga uh, kekurangan eh mahu huzah eh. Itulah kami dah se sehabis baiklah kan. <laughs> terima kasih Dr. Galib. Okey terima kasih juga Puan Shazmani. Terima kasih terima kasih. Okey uh, terima, terima kasih dah. Dr. Galib atas input. Uh, memang betul eh kita akan refer juga pada uh, most QF tu descriptor. Ada lagi penerangan-penerangan dia. Uh, kita tengok dari segi kompetensi dia terhadap satu bidang tersebut lah. Maknanya kalau macam editor ni memang perlukan uh, level 6 ke atas. Okay uh, saya ambil input. Um, tadi ada maklumkan berkaitan dengan uh, editors perlukan I ICT skill. Yes okay kita tambah editor perlu ICT skill. Okay thank you. Editor. Okay, copywriter. Kita takkan, uh, kita ada banyak sebenarnya OD tapi untuk hari ni kita bagi sampel saja untuk beberapa OD dan kita akan buat penambah lah kat situ. Okay, dari segi copywriter, uh, uh, bahagian atribut ni lebih kurang sama je lah. Maknanya dia ada knowledge, uh, perlu ada commercial awareness, okay, excellent self-motivation, ability to work well under pressure okay dan juga uh, time management lah kat situ eh dari segi skill ni okay proofreading knowledge yang dia perlu ada adalah dari segi uh, creativity okay knowledge uh, business to business environment but that is the job of the copywriter lah responsibility for the linguistic content okay work across a range of media and format. Sebenarnya dokumen uh, penerangan ni kami refer juga eh bahagian-bahagian job description ada link berkaitan dengan job description. Maknanya kita refer juga kat situ dan kita ambil maklum juga daripada survey-survey yang kita kita dah bagi tadi kat situ dan kita dah, daripada input tu kita masuk kat dalam tu. Okey terima kasih ya tepandangan semua nanti kami ambil maklumlah dan kami perbaiki uh, uh, apa yang telah lah. Terima kasih banyak ya puan Farina ada. Ya Cik Rizwan ada ya Dr Galib terima kasih banyak, -banyak. Puan Syazwani terima kasih banyak, -banyak. Dr Adina. Cik, Cik Nazrul pun, pun ada feedback uh, saya mohon researcher boleh SG translator Uh, translator ni uh, mereka akan uh, proofread, edit, eh translate version Menterjemah lah, menterjemah dari segi bahasa Melayu ke bahasa Inggeris Of course knowledge yang mereka perlu ada Perlu fluence in two or more language Boleh ada dua atau tiga language bahasa Inggeris ke bahasa Melayu Contohnya Mandarin ke bahasa Inggeris So mereka perlu ada knowledge tu That is the requirement for job uh, as a translator and then uh, specialist uh, dalam menggunakan dictionary reference reference yang related kan uh, ini bahagian-bahagian uh, cik Sakri lah uh, ITBM yang banyak bantu kami dalam bidang-bidang penterjemahan ITBM thanks a lot to cik Sakri yang banyak beri input lah daripada awal sampai akhir Dan of course uh, translator ni pun perlukan skill-skill lain Okay kami masukkan ICT skill yes mereka ada banyak eh software-software yang mereka guna untuk job-job uh, Penterjemahan Okay uh, Dan lain-lain tu Saya rasa lebih kurang sama Untuk attribute To the content Dan sebagainya lah Dan ni sebenarnya Kita ada dokumen Yang kita refer jugalah uh, Untuk bahagian-bahagian Description dan responsibility Okay nanti kita akan bagi Satu uh, link Mungkin boleh tolong sharekan Untuk bagi feedback Okay mungkin Mungkin um, ada yang kami yang terlepas pandang. Ya. Yeah. Okey, tak apa saya share. Link uh -huh. untuk nak membalas sikit Dr. Muza boleh teruskan. Okey. So, saya pass pada Dr. Ida untuk Sofie. Huh? Okey. <laughs> <laughs> tak apa <laughs> saya sharekan. Okey. Okey, sekarang dalam ruang chat, uh, saya telah kongsikan a uh, maklum balas ya yeah, yang sangat dialu-alukan oleh semua a uh, apa ni peserta tu pada pagi ni tengah hari tengah hari dah tengah hari ni okey kami cuba habiskan sehingga 12:30 tak banyak dah slide kita kan Dr. Suza sikit je Bila, lagi kan okay, Apapun apa uh, pun pandangan tadi kami terima dengan hati terbuka dan uh, sangat positif uh, dan saya kami uh, untuk J58 juga mengalu-alukan juga uh, pandangan yang positif dari pihak kalian semua ya baiklah uh, saya bersambung untuk uh, J582 iaitu bahagian uh, penerbitan perisian Okey seperti yang dipaparkan adalah organisasi uh, untuk uh, organisasi struktur bagi uh, penerbitan parisian. Uh, tadi ada cadangan eh, yang di mana level ni adalah mengikut tahap kompetensi uh, dan juga apa, pengalaman pun ada. Eh. Okey memang kami terima juga sebelum ini seperti itu. Uh, tak apa kami akan lihat balik uh, tapi sebenarnya ini adalah finalize yang telah kami uh, bincang bersama-sama panel pakar namun begitu uh, ia akan Uh, ada perubahan dari masa ke masa uh, apabila kami berdapat uh, feedback uh, daripada uh, kalian semua uh, dan hari inilah uh, yang telah diberikan oleh kalian uh, berkaitan dengan uh, penerbitan uh, untuk sesi town hall pagi J58 pada pagi ini. Okey seperti yang dipaparkan kita boleh lihat uh, level 8, level 7 tadi. Uh, level 7 uh, deskripsi yang kami gunakan adalah uh, untuk melihat dari segi tahap uh, kelayakan akademik uh, iaitu sarjana. Uh, namun begitu ah uh, ya saya faham uh, nanti kita akan ah uh, ubah beri, ber, nak ubah pun betul uh, lah kan uh, sebab ini adalah finalize tapi apa pun kami akan lihat balik untuk penambahbaikan uh, sebelum uh, uh, thesis ini uh, report ini ah uh, dipublishkan uh, untuk tuntunan umum. Okay, apa yang kita lihat tadi daripada lima bahagian untuk penerbitan perisian iaitu terdiri daripada grafik design, interactive media, animation, computer games dan operating system. Ini adalah untuk penerbitan untuk apabila kita menerbitkan sesuatu perisian, lima perkara ini yang perlu kita titik beratkan sebelum sesuatu perisian itu diterbitkan. Jadi seperti yang dipaparkan kita boleh nampak uh, uh, untuk level tujuh ya ada creative director, software project manager uh, begitu juga dengan level enam. Okey yang merah itu bermaksud uh, job titles itu uh, critical uh, dan juga relevant uh, dengan industri revolusi pada masa hadapan lah. Uh, ini semua adalah cadangan daripada uh, panel. Penilai yang telah kami uh, jumpa uh, secara maya selam, sebanyak empat kali uh, Selain daripada itu kami juga ada menghantar email dan secara uh, Tidak langsunglah bersama panel pakar untuk mendapatkan input daripada panel pakar masing-masing uh, uh, Bahagialah, okey Dr Mahfuzah next uh, Kejap uh, okey untuk yang level tujuh tadi, uh, sebenarnya kalau kita tengok di, di dalam Malaysia Occupational Skill Qualification Framework (MOSQF) level descriptor, sebenarnya level seven tadi bukanlah kita uh, refer terus uh, ada master dia akan jadi creative director. Sebenarnya kalau kita tengok dekat description uh, level tujuh ni responsibility for planning and developing course, maknanya dia dia di fasa planning and developing. Kalau kita tengok Designing Undertaking Research Development and Strategic Initiative maknanya dia dah nampak ke arah uh, strategic planning uh, contohnya macam tadi publisher kita ada publishing director kan maknanya dia involve dalam uh, strategic planning lah dari segi itu yang yeah, dekat situ lah kita tengok juga sebenarnya dekat level descriptor bersama panel sebelum ni Okay uh, mungkin uh, Dr. Ida dekat chat tu ada soalan lagi untuk Okay untuk jawapan uh, kepada puan Evarina ya a uh, untuk programming ya yeah, betul uh, kami lihat dia untuk computer games tapi a uh, computer games untuk J60 tu dia lebih kepada developer uh, pembangun dan saya juga dah cross check uh, job titles antara yang kami cadangkan ini dengan J60 tu uh, tidak ada Uh, tidak ada yang ya betul betul computer games tu ada dalam J60 cuma description untuk job titles tu dalam J60 ah uh, tidak ada uh, untuk computer games ni kita walaupun uh, kita terbit tapi berdasarkan uh, pendapat daripada panel pakar uh, kami masih perlu tahu apa itu computer games sebelum sesuatu perisian itu hendak diterbitkan Uh, jadi uh, betul Puan Eva uh, dalam J60 tu dia komputer uh, games dia, dia lebih berfokus kepada developer Dia pembangunan uh, dan untuk J58 ni dia lebih kepada penerbitan Walaupun kami terbit tapi kami juga perlu tahu konsep asas uh, daripada raw data mentah uh, produk itu hendak Dibangunkan bangunkan sehinggalah uh, software itu hendak diterbitkan. Jadi konsep-konsep asas ini kami sebagai uh, orang kata apa eh, sebagai apa pekerjaan eh, dia perlu tahu juga asas tu. jadi betul Puan Eva, memang betul kami selalu uh, ditegur juga berkaitan ini. Cuma untuk J60 tu dia lebih kepada developer. Kami di sini computer games dan nama OD kami itu dia lebih kepada asaslah kita nak tahu ah, macam mana perisian itu hendak diterbitkan. Ah itulah ah, Eva Okey, terima kasih, terima kasih. Okey. Uh, mungkin puan Eva kan? nak nak bercakap uh, boleh Bersiakan. Boleh ah, boleh Lain boleh buka, buka mikrofon kita benarkan okay. untuk berkongsi. Okey, assalamualaikum. Ah selamat pagi. Okey, ah cuma nak share sikit sebab ni daripada research dengan MDEC ah uh, okay. uh, tentang digital teknologi uh, industri kalau publishing ni kita pernah tanya dekat game developer hmm. um, masa tu pun kita nak lihat skop dia kan kita tanya dekat game developer adakah semua game akan Ada skop bawah publishing ataupun um, tidak so dia kata um, Uh, sorry, ada ada certain times tu dia bukan orang yang sama. Yang develop game dia tak semestinya dia akan publish. Publish tu mungkin akan beri pada entiti yang lain. So mungkin mm. daripada job title ni mungkin perlu cari betul-betul yang uh, buat publishing uh, untuk game publishing, software publishing dan lihat dengan tepat apa dia punya job title. Sebab kalau masukkan yang tentang programmer developer akan banyak confusing lah sebab ada dua OF yang akan sama. Ha, sebab masa kita buat yang digital teknologi pun pada masa tu memang ha, nak dimuat hmm, terputus ke ha, macam mana tu kan. ok uh, memang betul eh kita dah nampak dah benda ni uh, macam programming di bawah J62 kalau tak salah saya computer programming betul eh computer programming programing nombor dan J memang 62. kita memang uh, se memang mencari sebenarnya uh, ketua penyelidik untuk J59 nanti kami minta izin ya uh, JPK untuk kami ketua-ketua penyelidik akan duduk sit down together J5 daripada J58 59 66, 61 tu nombor termasuk programming supaya kita tak ada redundant uh, job tapi yang ni kita letak apa-apa kita letak dulu kan. Kita letak dulu uh. dan uh, nanti kita akan finalize lagi. Kita akan munikan lagi dekat job title ni. Sebab mm -hmm. uh, ini adalah dapatan yang kita dapat bersama panel kita. Macam -hmm. bersama uh, kita ada dua orang panel untuk games. Uh, saya tak tahu Dr. Ai ada ke tak untuk pagi ni. Dan okay. banyak eh input banyak yang kita perolehi daripada uh, programmer kat luar-luar sana. Ada juga kita refer company eh company untuk games dan mereka sendiri yang memberi input uh, betapa gameplay programmer ni adalah uh, in demand eh, uh, antara diperlukan job title yang kritikal yang mereka perlukan game engine contohnya bukan semua uh, tahu eh macam mana nak nak buat game engine uh, AI programmer okey dan sebagainya yeah. dan yeah. dan diorang juga ada yang buat dan dia sendiri yang publish benda tu ya ya kau company kecil Okey tadi saya bertukar balik eh untuk J60 Programming J62 untuk komputer Haa uh, untuk komputer games tadi tu lah Haa komputer programming okay, terima kasih Puan Eva nanti kita tengok balik eh Dapatan uh, pandangan Puan Eva tu Okey ada okay, next soalan okay. tu motion graphic designer Motion ya. graphic kita Itu, itu dekat J59 rasanya Haa mm. J59 untuk motion picture boleh saya bercakap tak? Atau... Boleh, hmm. boleh. Boleh, boleh. Silakan. Eh, uh, okay. Assalamualaikum. Pagi eh uh, tengah hari. okay Ah, uh, saya Fazli, a uh, nak tanya mengenai motion graphic uh, designer tulah. lah. Mm -hmm. Sebab kat sini pun ada game designer kan. Mm hmm. Dia dekat graphic design yang motion graphic designer ni ada ha, uh, takut redundant ataupun confused a uh, Chan Chu tadi jugalah sebab kawan-kawan ni -kawan semua kat sini ada ada apa computer game cuma yang graphic design tu ada uh, motion tu dekat bawah graphic design oh, dia, dia ada bukan dekat dekat grafik, grafik dengan motion grafik okey Okay, ah um, ya? okay, Fazli level berapa tadi tu ya Penang. Kalau yang untuk motion graphic design ini lebih tiga pun ada. Betul. Hmm. Hmm. Okay, okay. Tapi tak ada pun. Tak tahu kat mana dia duduk. Okay, cub. Okay, cub lah. <laughs> ini, ini, ini. Ha. Cik Fazli ni penambah. Penambah kan. Tambah baik kan. Okay, so Atau tanya je, tadi... tanya je. Takut cici. Uh, ha. kan? tak kan? tak apa. Terima kasih ha. Cik Fazli. okay, okay. Ha. input. Ha. Hari tu kita ada discuss juga kan berkaitan dengan motion ni kan kita kita boleh letak di bagaimana level 3 ke untuk motion graphic tadi motion graphic designer ah dekat bawah graphic design tu okey oh, level 3 eh ada ah, lagi banyak ni banyak permintaan kot dengan canvalah semua, semua motion yelah budak-budak ah, budak. memang tinggi permintaan untuk industri pun Okay, boleh highlight tu Dr. Ida untuk motion graphic designer. Hmm. Okay dah, saya dah ni dah. Untuk level 3 eh. Cik Fazli eh. Ha, paling rendah level 3 lah. Bermula dengan level 3 lah hmm. kan. Dan dia boleh kembang. Betul, kembang. betul. Okay. Maknanya dia career path dia, dia, dia boleh start dengan level 3 lah. Okay, terima kasih Cik Fazli. Terima eh. Okey okay, dia alu-alukan juga untuk yang lain-lain ya. Oh saya sukalah. Okay, Syazwa. Ah, salam, salam puan. Sorry. Sebab uh, yeah. saya ah, tadi lang down sikit. Tak dengar. Ah, yeah. ha, terputus tadi. Ah, uh, maaf sebab ah, uh, tadi terputus. So yang saya lihat animation sebab bawa MDEC itu memang kebanyakan um, job title sini <laughs> dah ada untuk digital technology. Bawa kreatif, industri, untuk animation and games. Uh, so kalau boleh, um, sebab ini untuk publishing, so kena confirm semula dengan mereka Kalau boleh jangan ada redundant Sebab nanti OD dengan job title takut akan uh, redundant untuk Kalau kita tengok daripada segi uh, dia punya uh, main Kalau kita tengok daripada MC pun kan um, Bila dia bawa animation atau creative, creative industry dia dah Banyak elemen lain yang terlibat, kita tak boleh parking bawah software publishing Uh, dulu uh, pegawai daripada Dawson pun dah terangkan bahawa MC ni dia ikut pada establishment, organisasi So kalau organisasi tu sebenarnya adalah organisasi uh, creative animation uh, production house Kita tak boleh parking dia bawah publishing, contohnya macam tu hmm. uh, Sebab nanti kalau kita set dia di bawah publishing um, Itu bukan dia punya main scope, main scope dia lah animation Ah, uh, saya rasa lebih tepat kalau mungkin job title dia tak banyak Dia fokus untuk publishing sek, uh, publishing saja untuk software, untuk games uh, Mungkin tak banyak syarikat The best mungkin boleh tanya balik kat panel-panel games Yang uh, memang uh, job title yang fokus pada publishing saja Prior to that, itu banyak dah banyak sangat kat sini dari danden dengan OF lain Ada 4-5 OF kat sini yang beza Yang redundant ada yang daripada information systems je. Saya tak ingat j 60 kot. Ada yang daripada J60, programming. Ah, uh, ah. Uh. Uh, so kalau boleh mohon kalau dia tak redundant lah. Kena kecilkan lagi. Kena cari lagi dia punya scope. And operating system ini dah totally dah masuk ke ke ICT lah. Ha, uh, kalau boleh publishing minta dia betul-betul. Prior to publishing tak perlu dah saya rasa. Sebab itu memang dah ada OF dia. Uh, sebab nanti confusing. Bila nak susun dekat dalam daftar notes pun nanti dah nampak banyak overlap daripada segi job title. Okay, terima kasih. Okay, sama Puan Eva Rina boleh uh, bagi contact number ataupun email untuk kami berkomunikasi selepas ni? Ah uh, okay, okay. okay. Uh, uh, untuk yang part tadilah animation dengan games tadi kan. Kreatif ah Betul-betul. Memang kita nampak dah sebenarnya kreatif industri tu. Mada Tapi saya bukan industri, sebaiknya tanya industri je lah. Ah, <laughs> saya bukan pakar. Tak apa, yang better tanya, ah, ha, terbaik tanya industri Basing. lah. Saya just based on apa saya pernah tengok sebelum ni je lah. Ah, ha, tak saya tak, ah. tak, tak layak untuk ditanya untuk kepakaran ni. Bukan kepakaran saya. saya cuma ah, Puan Eva, maksudnya uh, pandangan Puan Eva tadi tu, untuk publishing, kita ada satu je job area, betul tak? Satu je job area yeah, dalam betul. real tu ada level 8 7 6 5 4 3 2 1 lah tapi satu je fokus untuk publishing. Maksudnya yeah, macam tu kan apa betul. yang saya faham. Ya yeah, tak Maksudnya perlu tak perlu pecah ni Peraya. betul. Ha. Prior tu publishing tak perlu. Tu semua dah ada dah. Semua dah ada. Kalau boleh mungkin boleh dapatkan daripada pegawai a uh, apa salinan OF apa digital Technology Industry Uh, yang dibuat tahun 2020 uh, dalam tu uh, banyak dah dah streamline lah apa dia punya job area um, ada sebut sikit dalam tu uh, tentang publishing tak silap kita ada kasih sikit input kenapa kita tak ada masukkan untuk publishing tapi um, tu boleh refer lah as a start tapi macam doktor kata tadi ah ya dia satu pillar kalau okay. untuk publishing adi ha -ha. dia hanya dia akan satu pillar dalam pillar tu yang kita akan susun job-job yang berkaitan dengan publishing Betul tak? Ya yeah, betul. Sebab uh, untuk software publishing inilah sebab saya ingat masa kita tanya dekat pakar industri game soalan saya pada dia adakah semua game dia akan publish ataupun akan diberi kepada entity lain dia kata uh, tak semestinya dia akan publish sendiri so bukan di bawah dia punya pillar lah so dia akan beri pada entity lain mungkin kalau syarikat tu besar dia ada in house dia boleh in-house untuk publish tapi kalau mungkin kalau yang yang kecil uh, kecil dia tak ada that apa uh, capacity untuk publishing tu uh, mungkin dia akan beri pada entity lain so nak kena find out lah tentang yang that entity tu yang memang buat publishing saja. so kalau boleh jangan masukkan prior to publishing lah yang macam software development ke uh, programming, animation <laughs> sebab animation lagi banyak dia punya pillar sebenarnya takut orang animasi ya. marah ni <laughs> saya pun dah pusing-pusing dah -pusing kepala Aa, saya. animation ada 2D, 3D. NOS pun sebenarnya Aa, dah, dah, dah banyak ada. NOS 2D, NOS 3D, game 2D, game 3D, asset, develop semualah banyak. So kalau boleh jangan masukkan scope. Letak scope uh, di limitation dulu sebelum uh, untuk make sure tak termasuklah dengan scope prior to publishing. On, on publishing saja. Okay, thank okay, okay. you. Sama juga macam songwriting dengan script writing pun tu sebenarnya bawa industri kreatif walaupun dia penulisan tapi mereka pun sepatutnya ada skill-skill uh, uh, lain macam drama, dramatography apa, dramaturg, uh, dia buat dia punya research. Uh, so so itu pun sebenarnya tak boleh masuk. Kalau boleh jangan masukkan bawah publishing lah. Ah uh, sebab skill dia berbeza. Ah uh, itu pun boleh lihat ada OF untuk um, bawa JKKN ah uh, ke kebudayaan kalau tak silap saya untuk ada eh. masukkan songwriting dan script writer dalam so, tu. Songwriter okay. tadi ya, eh? yang ni eh songwriter Ay, yang, ni kan? Ah ah. ah Ini pun sebenarnya dah ada dalam UF untuk performing arts untuk script writing. Script writing untuk songwriting maksudnya tak masuk itu ah uh, kita ada pemuzik ah uh, itu boleh refer dekat itulah untuk kebudayaan. UF uh, maaf saya tak ingat J awkam jeans rr bawah section r r90 ha oh, okey <laughs> dah nyawa <R>, r90 ha r90 terima kasih puan r90 maybe boleh refer ah so mungkin boleh tanya sesuai tak ah untuk journalist pun sebenarnya ada dalam ofr tu juga tapi dulu pillar dia ada ada satu dah ada pillar dia dah ah job title dia dua tiga job title je untuk journalist so mungkin boleh ah OS ni boleh kecikkan skop lagi supaya di fokus kat publishing. Okay, thank you. Sorry banyak sangat pula cakap. Sorry, sorry. Oh, okay. So okay. Kami okay. nak contact number tu. What, <laughs> what? uh, whatever. Okay. I, what saya, saya, saya ada pertanyaan lagi. Tak apa, kita tanya okay. terus. <laughs> okay, lepas ni dah ingat makan nasi dah lupa dah kan. Okay, hmm. whatever. Macam ni. Uh, kalau untuk OS tadi, eh o, OF, OF untuk uh, presiden tadi tu kan. Okay. Uh, -huh. uh pekerjaan tu Secara umum je lah tapi berfokus kepada publishing Maksudnya tak ada lah macam yang kami buat ni Ini cadangan kan tapi kami ambil hmm. lah juga kan. Dia tak ada macam jadi jadi kreatif, director ke, macam tu ke? Tak perlu, Kera kalau dia tak ada dalam publishing tak perlu kecuali dia ada Kreatif, director untuk publishing, skop kerja publishing je Sebab skop kerja lain ni semua tak ada Skop kerja yang lain ni semua tak ada uh, apa. Itulah kena dia punya tengok pada proses kerja dia Demarcation, kena ada demarcation before publishing Tapi ni semua dah sebab dia ada uh, Pilar-pilar dia sendiri sebenarnya creative director ni Kalau untuk orang animation untuk game dah lain dia punya scope dia Bukan orang. tu yang OR kami tu yang kami kena Betul-betul lah kat OR kami tu kan Oh ah, yeah. tu. tapi yang sebenarnya kat OS dah kena gambarkan Kalau dia jadi satu pilar pun tak apa yang penting dia memang fokus dekat dekat publishing tu. ha, uh, dia Boleh jangan ha. saya tak tahu saya saya tak pakai saya cadangkan je <laughs> itu tertakluk pada pada <laughs> JPK dengan industri <laughs> saya ha. kasi ni sebab puan kita ambil uh, aa, uh, sebab ha uh, maaflah sebab nampak banyak banyak overlap so mm -hmm. takut nanti is better fokus apa fokus pada publishing sajalah sebab banyak uh, job title ni saya dah nampak dalam OF lain dah ah uh, tu masalah dia memang akan overlap nanti. Takut. Ah uh, itulah. Okey. Digital yeah. Teknologi Industri. Uh. Terima kasih Puan Eva. Mungkin kami akan direct contact uh. dengan JPK Kunci okay. Azam boleh tak kami untuk digital teknologi industri tu dan tadi yang R90 tu tak apa nanti kami contact. Kami ada uh, link dengan <laughs> dengan R90. Assalamualaikum. Uh, Assalamualaikum. saya nak tanya boleh ke boleh doktor Boleh. silakan Ya uh, selamat pagi saya, uh, selamat tengah hari Saya Razliana, um, saya punya soalan kan uh, Maaf saya pun tak pakai dalam bidang OFOS ni Cuma merujuk kepada apa yang Puan Eva Rina cakap tadi Uh, ada banyak sangat job titles yang redundant untuk J58 ni. Soalan saya, uh, saya tak pasti penyelidik tapi saya yakin sebenarnya penyelidik mendapat job titles ni semasa bengkel uh, daripada panel pakar juga sebenarnya. Jadi soalan saya bagaimana situasi sekiranya job titles ni kita dapat daripada panel pakar yang membangun UF tapi bila dalam town hall ni kita dapat pula input daripada orang lain yang berpengalaman macam contoh tadi Puan Eva Rina kan yang kata ada pertindihan pula bila berlaku situasi macam tu jadi apa yang kita perlu buat sebab dia macam ada dua situasi yang berlainan input daripada panel pakar industri Kemudian dalam town hall ada input lain pula. So kalau tadi macam cadangan Puan Evarina kata keluarkan kan supaya tak nak redundant, adakah dia kita ni umpamanya macam menidakkan uh, uh, jawapan ataupun input daripada panel semasa bengkel? Uh, boleh tolong komen, mengasih. Kami eh, kena Puan, komen, Doktor. Puan-puan Evarina lah, saya rasa Puan Evarina. Ah, Okey, okay, terima kasih doktor. Okey, um, kita tak menidakkan apa industri uh, sampai ke dalam bengkel tapi mungkin kita minta dia fokus menjurus pada skop publishing. Okay, sekiranya memang job title dia sama, mungkin dia tak ada khas untuk software publisher. Uh, senior senior software publisher mungkin tak ada. Mungkin dia akan still guna job title yang sama. So, mungkin penyelidik boleh check semula. Okay, betul kalau job title sama tapi job area tu kena ubah. Uh, mungkin job title sama tapi job area dia tu contohnya untuk... Um, programming tadi kan untuk uh, okay game untuk games development. okay kalau boleh kita jadi games develop. Kalau nak letak untuk publishing, uh, games publishing atau game uh, uh, orang panggil apa itu maaf saya lupa. Tapi untuk games uh, dia punya job title mungkin sama tapi dia punya pillar atas tu. yang computer games tu kena fokuskan kepada publishing saja. Uh, uh, kita memang tak boleh menidakkan industri That itu adalah yang kita punya pegangan utama kita Pegangan utama adalah industri cuma kita perlu confirm scope dia Kalau job title dia sama kita pun tak boleh menidakkan dia punya job title Kalau dia masih guna job title yang sama Tapi kita masa area tu kita kena spesifikkan pada publishing lah Kita kena supaya lebih jelas um, semua yang ada kat atas yang area tu occupational area tu biar dia fokus ada term yang berkaitan dengan publishing. So walaupun kalau dah macam tu bila dia uh, mungkin dia ada job title yang sama sebab kadang-kadang kita tak dinafikan kadang-kadang ada job title banyak benda lain dia akan buat juga mungkin bukan buat programming but it would be better if ada specific job title yang ada term publishing kat dalam tu. Uh, misalnya so um, kalau untuk industri lain pun macam animation dan sebagainya tak sorry tak silap saya kalau untuk animation um, bila dia nak sebab kita ada tanya juga kalau publisher ni termasuk tak uh, sebab masa tu ada daripada apa ejen Ali encik ya Allah sama sorry <laughs> kita tanya juga kalau untuk filem untuk movie untuk kartun macam mana dari segi dia nak sediakan tu kan. so saya tak pakar so mungkin boleh tanya daripada aspek tu lah bila dah siap production macam mana untuk dia dalam bentuk dia nak nak publish atau nak sampaikan apa kepada awam. Okay. So uh, macam tu lah maknanya kita tak menidakkan tapi cara kita untuk kecilkan skop untuk spesifikkan skop tu supaya lebih jelas. So bila orang tengok dia tahu okay ni dia punya area dia lain like, walaupun job title sama. Tapi better is better if the job title tu nampak lain lah <laughs> kalau tak nak kita. Sebab nanti bila dalam daftar NOS pun tak letak job title dia akan tengok job area. Sebab tu job area tu penting. Job title kita tak boleh <coughs> job title dalam industri dia dia tak apa uh, sebab itu pada industri kan tapi job area tu penting. Okay thank you. Okay terima, terima kasih. Puan. Terima kasih. Penerangan yang bagi saya kita nampak eh sebenarnya. Sebenarnya kami memang akan buat pemulihan sekali lagi. Uh, kami akan dapatkan yang digital teknologi industri tadi itu dan kita akan uh, kami akan contact lah sebenarnya lebih mudah eh, peridik dengan peridik sit down together ketua-ketua pendidik, kami akan compare lah dekat situ. Supaya tak ada berlakunya redundant kat situ. Kami pendidik sendiri pun awal-awal pun memang ada dari peringkat awal tu pula kami banyak jugalah berkongsi dengan panel-panel industri ni ada redundant-redundant dari segi programming tu kita dah nampak dah sebenarnya. Programming, animation pun ada... ting pun ada OF lain yang cover eh untuk uh, bahagian printing. Jadi kita tak cover part yang tu. Yang tu pun telah kita bincangkan dekat dalam perbincangan bersama panel. So sebenarnya ada banyak eh yang yang related dengan OF OF lain. Jadi dekat situlah kami akan munikan lagi insya-Allah. Kita masih ada masa lagi untuk buat pemulihan dan dan yang ni kita akan kecikkanlah ikut saranan tadi untuk kecikkan scope lah untuk publishing sahaja. Ok yang ni nanti kami kami akan buat Pemunian uh, Dengan bantuan uh, pegawai JPK jugalah nanti kami akan uh, Berkomunikasi lah dengan Pendidik-pendidik yang lain yang R90 Tadi pun saya take note lah untuk yang Songwriter tadi eh writing tu Sebab bila uh, Expectation saya as a writer uh, Kami berfikiran Yang songwriter tu uh, Dia penulis juga kan uh, Mungkin dia dah de masuk di bawah OF lain yang tu kita take note lah Ida boleh sambung ke kat mana tadi? Okay, uh, kita terus level lima lah. Okay, yang level level lim, level lima tadi tu untuk apa? Diploma. Ada cadangan eh? Diploma Pasca siswaza. Dia cakap ya? Eh? Oh, ada tak eh? Ya, uh -uh, tadi ada. Okay. Tak pun nanti kita Diploma Pasca siswaza. Sebab kami diberitahu Diploma Lanjutan eh untuk level lima ni Advanced Diploma. Advanced diplomas. Kan? Betul Mahfuzah? Okey okay. level empat uh, diploma. Okey ini ni adalah lev, uh, job titles untuk level empat. Yang tadi cadangan uh, Encik Fazli untuk kita masukkan motion graphic designer kan dalam ruangan graphic design kan untuk level tiga. Semua tu kami ambil perhatian ya. Yeah. Begitu juga dengan cadangan Puan Eva tadi. Kita kita ambil maklum jugalah. Okey Dr. Mahfuzah kita proceed level tiga dua dan satu. Alright, okay ini adalah level yang terakhir lah untuk OS ni. Satu, uh, dua dan tiga. Uh, di mana fokus kepada sijil. Uh, okay, itulah job type yang kami perolehi uh, bersama panel penilai. Uh, star satu uh, bermaksud uh, critical job. Star dua relevant kepada uh, IR 4.0. IR masa hadapan lah, industri revolusi masa hadapan. Jadi itu sahaja untuk uh, eh, soft, software publishing. Uh, yang ni adalah OD eh. Uh, OD uh, berkaitan uh, dengan uh, job title Cotoh. study tu lah. Uh. Ni contoh uh, OD untuk bahagian software lah. Dia sama ha, konsep uh, macam uh, tadi. Cuma uh, untuk uh. ni. Tapi dia ada dia banyak dia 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 kan. Aa, kita ada kita ada banyak eh kalau okey berdak okey ini rumusan daripada panel eh bersama panel pakar yang telah dilakukan sebanyak 4 kali keseluruhan uh, job titles kita ada 138 titles untuk penerbitan uh, dan kita ada aa uh, 22 job titles untuk critical job dan kita ada 43 jobs untuk job yang relevan dengan industri revolusi 4.0 Itu rumusan yang telah kami perolehilah setelah 4 kali kami berbengkel FGD bersama panel pakar uh, Ya ini adalah uh, occupational description, yang ini telah kami email awal uh, Sebelum bengkel bermula kepada uh, panel pakar, panel penilai Uh, ini kita ambil secara random eh. Tak adalah 22 kita masukkan. Yang ini random uh, berkaitan dengan cadangan panel penilai yang telah beri, yang telah diberikan untuk kami lah. Uh, kami dah beri pada dia dan dia orang telah nilai kepada kami. Uh, eh, dah, uh dah, beri pada kami lah. Okay, jadi inilah uh, OD yang berkaitan dengan uh, area computer games. Job title uh, yang berkaitan lah seperti yang dipaparkan. Tapi eh uh, bab kata hmm. Dr Ida kata tadi ada 138 title tapi setelah uh, maybe kita akan buat pemunian dan mungkin ada job-job title yang kita akan drop lah jika ada redundant dengan OF yang lain setelah Tapi hari ini eh uh, untuk pengetahuan semua job titles ni telah uh, di screen juga. Eh uh, hmm. panel pakar dah screen bersama saya uh, 138 titles ni Uh, sebenarnya dah tak ada overlap dah dengan J lain sebenarnya Tapi tak apa cadangan Puan Eva tadi dan juga Cik uh, Fazri tadi Kami akan uh, kami ambil maklum dan kami akan tengoklah dan akan Bincang kembali bersama panel nanti saya akan sediakan uh, dua lah Maksudnya dua so, uh, dua uh, OS ni organisasi structure ni satu yang publishing Saja yang tu uh, yang cadangan Puan Eva tadi tu uh, dengan yang um, yang telah dibangunkan yang ada 5 ni lah uh, job area yang telah dibangunkan ni. Jadi itu saja, perbentangan uh, dari J58 pada pagi ni. Terima kasih. Yeah, terima kasih Dr. Ida. Uh, boleh bagi maklum balas pada kami. Mungkin boleh kongsikan ha. sekali lagi uh, link untuk maklum balas. Mungkin ada yang tak sempat nak bagi input dekat kami pada pagi ni. Uh, untuk hari Ada dalam OF tadi, ada OS, ada OD. Terima kasih atas input yang diberikan oleh semua pihak tadi. Uh, banyak input yang kita dapat untuk kita buat pemurnian. InsyaAllah kita akan uh, murnikan lagi, tambah baik. Of course, uh, ini adalah uh, draft yang draft pertama lah juga. Eh. Draft kedua, ketiga juga eh, Dr. Ida ni. Yang untuk ni, jadi kita akan buat tambah baik lagi lah sebelum kita dapat the final draft. So um, macam mana ya? pihak JPK mungkin ada um, mungkin ada panel di sini yang nak memberi sepatah dua kata nak, nak <laughs> perkenalkan diri uh, Dr. Poh. Jeffrey Zain, uh, panel-panel. okey okay Encik Jeffrey Zain, panel pakar lebih tahu sebab mereka dalam bidang pekerjaan perpandukan OF tersebut. Ah ya betul. Pendidik kena fokus dan beri kefahaman pada panel pakar OF tersebut. Betul. Betul betul. Ah, ah Encik Jeffrey, saya selalu ingatkan kita di bahagian penerbitan eh kita publish publish kita nak terbit. Ah situ. Tapi itulah cara dengan dia orang walaupun kita kita hanya Uh, bertanggungjawab terhadap penerbitan, tapi dalam masa yang sama kita juga perlu tahu konsep-konsep asas dalam lima job area yang kami telah cadangkan tadi itulah uh, graphic design, interactive media, animation, computer games, dan juga OS lah uh, uh, operating system. Uh, jadi itu cadangan dia lah. Okay. Okay, dari kami uh, itu saja untuk uh, J58. Boleh dapatkan beri maklum balas pada kami pada link yang kami akan bagikan di chat. Mungkin boleh bagi balik sekali lagi Tidak, yang link tadi untuk maklum balas. Okay. Um, boleh kita ambil gambar seketika <laughs> sebagai kita punya report. Boleh tenang buka tenang. kamera. Uh, saya tengok uh, Cik Azrai pun ada, wakil daripada industri yang terlibat dengan interaktif juga, interaktif media. Okay. Cik Zul, orang-orang uh, IT. Daripada mentiga Solutions sebenar berhad Mungkin Salah perkenalan boleh... eh buat semua Okay kalau ada apa-apa nak kongsi ke kolaborasi dengan kami dia alu-alukan Kita ada rakan-rakan pendidik daripada OF lain ha, Kita nampak eh Hati -hati. ada J60 pun ada mungkin nanti ha, kita boleh lah. Berdiskus supaya tak ada overlap nantilah Okay uh, kita ada editor juga Kita ada nampak eh uh, Editor-editor uh, yang bantu untuk bahagian penerbitan. Dan uh, ramai juga lah Hari ni eh. Alhamdulillah. Di di YouTube pun saya rasa ada yang tengok. Boleh uh, uh, buka ramai, 45 like. orang. Terima kasih banyak-banyak ya. Okay. Boleh buka kamera kita ambil gambar. Okay. Satu, hmm. dua, tiga. <laughs> Sekejap. <laughs> yang lain pun boleh tolong ambil gambar. so saya rasa uh, saya end session untuk sesi town hall. Pihak JPK ada apa-apa yang nak ditambah ke? Kata-kata akhir. Ha <laughs> cik, mungkin kan. Okay. Ha cik. Cik Nazrul boleh sepatah yeah, dua kata. Okey terima kasih atas uh, usaha penyelidik dan penyelidik bangun menyiapkan sesi kali ini. Okey. Okey. Kita apa untuk sebarang input kita akan kita boleh adakan perbincangan lanjut kemudian lah. Okey. Okay, okay. Terima kasih semua. Okey, terima, terima kasih. Kom. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Terima kasih eh. Terima kasih banyak. Okey, bye. Bye.